Hai hai hai, bertemu kita kembali di dalam channel Abang Gamer 99 di Anime Con Festival di Paradigm Mall. Baby. Cosplay kita daripada Kamen Rider Brave, Chainsaw Man, Kaonashi Spirit Away. Lepas tu Tokyo Howl, Tattoo Gold. Lepas tu apa tu, Holo. Lepas tu ada Delicus. Ning Guang. Ada Uchihara ataupun Obita. Obita Uchihara. Peraga-peraga cosplay ni memang kreatif, memang menarik. Computer level mereka pun terus meningkat dengan mengenakan pakaian cosplay ni, bergambar di depan kamera di hadapan ramai. Bagus-bagus, keep it up. Dengan aksesori-aksesori mereka dengan pelbagai, sungguh lengkap, yang hampir sama dengan anime-anime yang ditayangkan. Bagaimanapun, jangan lupa like, komen, subscribe channel Abang Gamer pada peminat.